Dan seterusnya, kita nak beralih kepada segmen pertama kita uh -huh. iaitu untuk kita berbicara berkenaan dengan isu pemerdagangan manusia khususnya dalam kalangan wanita di Malaysia ini. Ya. Uh -huh. Dan uh, bersama dengan kita pada pagi ini saya kenalkan Puan Siti Marnizah binti Abdul Rahim merupakan penolong Pengarah Jabatan Pembangunan Wanita Wilayah Persekutuan Jabatan Pembangunan Wanita. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Nampak sedondon kita hari ini ya. ya Puan. Ya, <laughs> betul. Okey Puan, sebelum kita nak berbicara berkenaan apa antara yalah, tempat perlindungan untuk isu pemerdagangan manusia ini, uh -huh. mungkin terlebih dahulu kita nak perhalusi, kita berikan pemahaman kepada seluruh masyarakat Malaysia. Uh -huh. Apakah yang dimaksudkan dengan pemerdagangan manusia ini dan juga ataupun kita boleh katakan sebagai penyerupan migran ini? Okey. Baiklah jadi uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada host kita Raja Sofia dan uh, Munawar eh. Okey, jadi um, definisi kepada akta pemerdagangan orang dan anti penyeludupan migran ni dia sebenarnya agak panjang. Jadi saya cuba, cuba nak ringkaskan eh. Jadi kalau kita bercakap berkenaan dengan pemerdagangan orang ni menurut sections 2 di bawah Akta Anti penyeludupan, uh, Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 dan dikenali bagi akta 670 tafsiran pemerdagangan orang ni adalah apa-apa erti perbuatan merekrut, mengangkut, memindahkan, memperoleh, mengekalkan, melindungi, menyediakan ataupun menerima seseorang bagi maksud eksploitasi dengan cara yang ada tujuh cara ancaman atau penggunaan kekerasan atau paksaan yang lain, pemelarian, fraud, pemerdayaan dan juga penyalahgunaan kuasa penyalah penyalahgunaan kedudukan yang mudah terdedah kepada bahaya perbuatan pemerdagangan orang dan pemberian penerimaan bayaran bagi maksud untuk mempunyai kawalan terhadap seseorang individu dan bagi penyeludupan migran pula adalah berdasarkan akta dia didefinisikan sebagai mengatur memudah ataupun merancang secara langsung atau tidak langsung kemasukan secara tidak sah ke dalam ataupun melalui peng Keluaran seseorang secara tidak sah daripada mana mana negara orang itu bukan warga negara atau permastautin tetap uh -huh. sama ada dengan mengetahui ataupun mempunyai sebab untuk mempercayai bahawa kemasukan pengeluaran orang itu adalah tidak sah. Jadi secara ringkasnya, lah kan kalau mudah kita penonton kita nak faham pemerdagangan orang ini adalah apa-apa perbuatan perkhidmatan yang secara paksa tipu daya menyalahgunakan kuasa dan penyalahgunaan undang-undang dengan niat untuk mengeksploitasi eksploitasi, mm -hmm. eksploitasi seks, kerja perkhidmatan paksa, buruh paksa, yeah. perhambaan, amalan yang menyerupai penghambaan, pengabdian ataupun apa-apa juga um, perbuatan yang menyalahi undang-undang. Okey, dan pemindahan organ. Jadi kalau penyeludupan migran itu pula adalah merentasi sempadan secara tidak sah dan individu tu sendiri tahu bahawa dia merentasi sempadan secara tidak sah. Mm -hmm. Okey, jadi itulah definisi uh, bagi kedua-dua ni tadi. Okey, baik. Itu itu antara pemahamanlah supaya kita faham apa yang dimasukkan dengan pemerdagangan betul, betul. Dan selanjutnya apa juga antara peranan daripada Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan juga masyarakat dalam menangani isu ataupun perkara ini? Okey, untuk Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan masyarakat mm -hmm. berdasarkan kepada bahagian lima akta mm. tadi yang saya sebut akta pemerdagangan orang dan anti penyeludupan migran mm -hmm. 670 itu, kita bertanggungjawab untuk jagaan dan perlindungan orang yang diperdagangkan di mana kita bekerjasamalah dengan beberapa juga agensi dan kementerian lain seperti Kementerian Dalam Negeri dan juga MPO dan kita um, peranan utama kita adalah penjagaan dan pelindungan iaitu memberikan tempat tinggal dan memastikan keselamatan mangsa-mangsa ini sepanjang tempoh mereka diberikan perintah untuk dijaga. Uh -huh. Jadi kita menyediakan rumah pelindungan dan memberikan bantuan sokongan kepada mangsa-mangsa ini sepanjang mereka berada di rumah pelindungan. Kalau saya boleh kongsikan di Malaysia ini di bawah Kementerian Pembangunan Wanta Keluarga dan Masyarakat, kita mempunyai 8 buah rumah uh, pelindungan uh -huh. di mana 5 daripada adanya di bawah seliaan Jabatan Pembangunan Wanita di hmm. tempat saya bertugas sendiri dan tiga lagi diselia oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat iaitu rumah kanak-kanak lelaki dan uh, perempuan dan juga rumah perlindungan lelaki. Okay, kita juga bekerjasama dengan NGO Global Shepherd dan Tenaga Nita yang ada dua buah rumah perlindungan yang telah diisytiharkan hmm. uh, di bawah sections 42 untuk memberikan perlindungan dan penjagaan. Oh, ah, okay. Seperti yang kita sedia maklum, isu pemerdagangan orang dan juga penud migran ini bukan, bukan uh -huh. satu isu baru sebenarnya sejak Betul. Daripada dahulu sehingga kini masih lagi berlaku uh -huh. dan melibatkan negara Malaysia. Jadi untuk kita fahami secara lebih mendalam lagi apa sebenarnya punca-punca yang menyebabkan isu ini berterusan berlaku buat. Ya. Okey. Jadi um, kalau di pihak kami yang memang menjaga kepada uh, isu ini kan, kita melihat kepada dua faktor utama uh -huh. di mana kita rangkumkan sebagai faktor penolak penarikan dan juga faktor penolakan. Uh -huh. Okey, faktor penolak akan ini adalah disebabkan um, dari uh apa nama mangsa-mangsa tadi uh, daripada negara-negara yang berhampiran dengan kita di mana mereka ini mempunyai tekanan ekonomi uh, dan berlatar belakangkan kemiskinan yang memang agak miskin lah, okay? Dan pengangguran, pendapatan yang rendah di negara asal mempunyai pendapatan tetapi rendah di negara asal. Jadi hmm. dalam keadaan ekonomi di negara asal yang tidak menentu itu mendesak individu-individu ini untuk berhijrah ke ke negara-negara yang berhampiran lah. Contohnya negara Malaysia. Untuk mereka mendapatkan ekonomi, menstabilkan ekonomi untuk kelangsungan hidup, tetapi telah dieksploitasi oleh individu-individu yang tidak bertanggungjawab. Jadi faktor penarikan pula adalah merujuk kepada individu yang tertarik untuk datang ke negara-negara yang mempunyai kestabilan ekonomi, kestabilan politik, apa nama dia punya peluang pekerjaan yang tinggi dengan gaji yang lumayan kan. Jadi golongan-golongan ini datang tetapi tarik ke untuk mendapatkan pekerjaan yang lebih baik untuk hidup yang lebih baik tetapi telah di um, di apa nama disalahgunakan hmm. dieksploitasi oleh individu yang tidak bertanggungjawab. Hmm. Ya, itu Jadi, kepercayaan betul. diberikan akhirnya mereka. Ya, itu, betul. Kan? Jadi itu um, saya tertarik tadi dengan uh, perkongsian puan berkenaan dengan uh, rumah pelindungan mm -hmm. yang diberikan kepada mangsa-mangsa dalam tempoh masa 21 hari. Betul. Dan um, apa lagi antara rawatan ataupun sokongan yang diberikan kepada mangsa mangsa dalam tempoh 21 hari tersebut. Okey, uh, mungkin kita uh, sebelum saya bercakap tu uh, uh -huh. saya ingin bercakap tempoh, okey. Okay. tempo Tempoh uh, 21 hari itu uh, adalah tempoh perintah untuk interim protections order. Okey. Uh, dan sekiranya interim protections order ini di mana mangsa dia disyaki diperdagangkan. Uh -huh. Dan apabila mereka memang dah sah diperdagangkan, mereka akan diberikan uh, apa nama perlindungan iaitu 3 bulan. Jadi 21 hari itu adalah tempoh sementara. Tiga okay. 3 bulan itu setelah disahkan sebagai mangsa sepanjang mereka Berada di rumah pelindungan mm -hmm. memang banyaklah selain penjagaan tempat tinggal yang kita sediakan kita juga memberikan beberapa perkhidmatan antaranya psikoterapi dan konseling kerana kebiasaannya mangsa-mangsa ini mereka mempunyai um, stres tekanan trauma datang, trauma, very traumatik mm -hmm. kan melalui event-event yang very traumatik so, bila mereka datang tu kita cuba membantu untuk memberikan terapi dan konseling kita mm -hmm. menyediakan rawatan uh, kemudahan untuk rawatan dan perubatan pendidikan dan pembelajaran ajaran tidak formal uh -huh. untuk mereka yang buta huruf kan latihan dan pendidikan kemahiran seperti memasak kelas memasak kelas menjahit kelas kraft tangan uh -huh. untuk mereka guna pakai apabila mereka keluar nanti dan aktiviti kebudayaan keagamaan sukan riada kemudahan komunikasi even sekarang kita memberikan peluang kepada mangsa-mangsa ini untuk membuat panggilan video kepada ahli keluarga mereka oh. dan juga mereka ada kebenaran untuk bergerak bebas diiringi dan juga kebenaran kerja. Tapi ini hanya tertakluk kepada mangsa yang telah mendapat perintah uh, perintah perlindungan tadilah hmm. selama tiga bulan dan seterusnya kita juga membantu untuk pergerakan ke mahkamah dan memberikan elaun kepada mangsa ini. Hmm. Puan, satu persoalan yang uh, saya rasa bermain di fikiran saya sekarang uh -huh. ya. selepas tempoh perlindungan tersebut uh -huh. di mana mereka? Okey, uh, kebiasaannya untuk tempoh uh, interim protection order 21 hari uh -huh. tadi kan yeah. dan PO adalah tiga bulan uh -huh. dan mereka boleh uh, proses itu boleh tamat bila-bila sahaja ataupun disambung dan untuk yang telah tamat ini untuk pindahan akta pada uh -huh. tahun 2022, kita telah memperkenalkan Perintah dan Jagaan Perlindungan Lanjut ataupun dikenali sebagai PGPL. Di mana kita uh, membenarkan mangsa yang, yang telah tamat PO ini untuk dilindungi sementara di rumah perlindungan sekiranya mereka belum melalui proses reputasi dihantar pulang. Oh. Jadi mereka boleh tinggal di situ bagi uh, tempo yang difikirkan patutlah oleh pihak mahkamah nanti. Hmm. Okay. Maksud, bergantung pada kesesuaian. Betul setiap so, individu itu berbeza. Ha? Betul. Okey, dan uh, setiap perkara yang kita lakukan pasti ada cabaran puan kan. Hmm. Jadi untuk menguruskan rumah pelindungan ini hmm. saya kira pasti ada cabaran-cabaran juga yang perlu untuk dikongsikan kepada masyarakat. Bukan mudah untuk menguruskan uh, rumah pelindungan ini. Banyak uh, orang kata banyak perkara yang perlu dilakukan yang perlu difikirkan. Hmm. Namun apakah antara cabaran, cabaran yang mungkin puan boleh kongsikan kepada para penonton untuk hari ini? Okey, ya. um, antara cabaran ya hmm. yang paling utama kita adalah cabaran untuk berkomunikasi, cabaran bahasa. Okay. Kerana bangsa-bangsa kita ini ada juga yang datang daripada negara yang jiran kita, berhampiran. Mereka tidak boleh bertutur dengan fasih dalam bahasa Melayu, uh -huh. bahasa India, Mandarin ataupun bahasa Inggeris sekalipun. Uh -huh. Mereka tidak boleh bertutur dengan Fasi. Uh -huh. Jadi bahasa ini untuk berkomunikasi kan, untuk menjaga ni kita perlu berkomunikasi untuk kita faham. Uh -huh. Jadi okay. dia memang satu cabaran lah bahasa ni dan Alhamdulillah kita dibantu oleh NGO di mana kita ada uh, apa nama NGO yang kita kenali sebagai International Justice Mission sebuah NGO uh -huh. uh, antarabangsa di Malaysia yang telah menyediakan pool of interpreter lah seramai 40 orang juru bahasa dan 14 pelbagai bahasa. Jadi ini adalah uh, salah satu inisiatif Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat untuk memudahkan bagi urusan dan cabaran ini dan selain itu cabaran kita adalah kita menjaga uh, manusia kan. Uh -huh. uh, jadi cabaran cabaran Jiran kita tu adalah mereka ini um, macam saya sebut tadi mempunyai pelbagai latar belakang ya. dan mungkin uh, mempunyai stres yang tinggi PTSD. Jadi antaranya juga adalah individu-individu yang mempunyai kesehatan mental. Okay. jadi uh, mereka yang tidak mempunyai mental yang stabil tu memang agak memberi cabaran kepada pegawai pelindung dalam ada juga mereka yang mempunyai uh, PTSD hmm. uh, hilang ingatan kan jadi dan mereka mempunyai uh, ketidakpercayaan sama ada kepada penguat kuasa ataupun kepada pegawai pelindung di dalam kan petugas-petugas kita di dalam jadi ini yang menyebabkan urusan itu agak mencabarlah hmm. tetapi boleh dilaksanakan sebab hmm. itu kita menyediakan bantuan-bantuan tadi, psikoterapi kaunseling dan kita punya petugas rumah perlindungan pegawai pelindung dalam juga diberikan ilmu-ilmu antaranya seperti psychological first aid supaya mereka mudah untuk memahami mangsa-mangsa tadi. Okey, mm -hmm. itu antara perkara yang satu uh, ialah kita boleh lihat sebagai cabaran besarlah yang dihadapi kan. Yeah. Namun insya-Allah dengan adanya pentauliahan dan juga mm. ilmu, pengalaman daripada pihak pegawai sendiri dapat memastikan mereka semua mangsa-mangsa uh, ini berada dalam keadaan baik. Okey puan, uh, dalam situasi sekarang ini kan, kita kalau boleh kita nak hentikan isu permadakangan manusia ini dan juga penyerupan migran ini. Uh -huh. Pastinya kita tidak boleh meletakkan isu ini di bahu pihak kementerian maupun kerajaan semata-mata. Uh -huh. Jadi, saya kesuan apa yang boleh kita sarankan kepada masyarakat untuk menjadi mata dan juga telinga kepada pihak kerajaan. Uh -huh. Okay, um, kepada uh, masyarakat di luar sana lah kan. kepada penonton pada pagi ini di Selamat Pagi Malaysia, uh, isu pemerdagangan manusia ini bukan isu yang baru telah lama seperti yang Munawar uh, sebut tadi kan dia bukan isu yang baru ya. dan ingin saya menegaskan bahawa usaha ini bukan usaha Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat uh, Kementerian Dalam Negeri ataupun MPO sahaja tetapi semua jabatan dan agensi perlu uh, bersatu ya. menggembleng tenaga untuk membentras. dan kepada individu-individu di luar sana jangan mudah uh, Terpedaya. Terpedaya dengan gaji yang ditawarkan lumayan, dengan gaji yang tinggi, dengan kerja yang boleh dikatakan agak sederhana kan, dan ambil tahu, mempunyai sifat ambil tahu, sama-sama untuk kita membantas pemerdagangan orang ini kerana um, setiap manusia itu dilahirkan bebas dan mereka sepatutnya tidak diperhambakan ataupun hmm. diperdagangkan. Jadi tanpa mengira bangsa, agama dan warna kulit, kita perlulah sama-sama mem memahami apa itu pemerdagangan manusia kerana dia berlaku di sekeliling kita. Mm -hmm. Itulah sikap ambil tahu tu memang sangat penting. Ya, itu dia. Sikap ambil tahu perlu syakna juga dengan keadaan dan juga mm -hmm. situasi yang berlaku. Ketika ini, kalau kira tawaran yang istimewa itu dengan gaji yang cukup lumayan tetapi Tugasnya adalah lebih mudah saja. Betul. Perlu untuk kita sentiasa berhati-hati. Banyakkan oh. bertanya kepada orang, kan, hmm. supaya tidak menjadi mangsa. Insyaallah. Baik, terima kasih. Kita ucapkan kepada Puan Siti Marnizah Binti Abdul Rahim, merupakan penolong pengarah pejabat pembangunan wanita wilayah persekutuan, jabatan pembangunan wanita. Terima kasih banyak, Puan. Terima kasih. Terima kasih. Okey.